Terselindung di sebalik lautan, timbulnya tanah yang penuh legenda. Suatu gugusan, 99 pulau yang menyimpan hazanah berusia jutaan tahun dan diselubungi mitos yang tidak pudar ditelan zaman. Walaupun sudah berabad, keindahan flora dan fauna masih kekal di Pulau Langkawi. Abad baru mencerahkan benih pembangunan di pulau ini, terutamanya di pusat bandar. Pekan Kuah yang bermula sebagai perkampungan nelayan kecil mengalami transformasi sebagai pusat pentadbiran bandar pelancongan GAP yang dikenali di persada global. Era 1980-an menandakan titik permulaan pembangunan Langkawi bermula dengan pembangunan Tanjung Ru pada tahun 1983. Pengisytiharan Langkawi sebagai pulau bebas cukai pada 1 Januari 1987. 15 Mac 1990, penubuhan Lembaga Pembangunan Langkawi atau LADA menerusi Akta Lembaga Pembangunan Langkawi. 24 April 2001, Langkawi diisytiharkan sebagai Bandar Raya Pelancongan. 1 Jun 2007 menandakan pengisytiharaan Langkawi sebagai ahli UNESCO Global Geoparks Network. Tun Dr. Mahathir Mohamad merupakan pemimpin dan pencetus inspirasi yang memacu Langkawi ke persada global. Anticipated that the region will gain importance not only as an attractive tourist destination, but also as a vital investment location. The government hopes that more international events will be staged here in Langkawi. Selain merealisasikan visi dan merintis laluan untuk ke arah status geopark dan ekopelancongan, beliau masih lagi memainkan peranan penting sebagai penasihat Lembaga Pembangunan Langkawi. Selama hampir 3 dekad, tugas ini tetap dilaksanakan insan-insan yang berdedikasi. Insan inilah membentuk badan pengurusan yang merealisasikan kemajuan Langkawi selaras dengan peredaran zaman. Inilah matlamat Lembaga Pembangunan Langkawi atau LADA. 15 Mac 1990, tarikh bersejarah yang melakar penubuhan rasmi Lembaga Pembangunan Langkawi atau LADA. LADA diberikan mandat oleh Kerajaan Persekutuan untuk merancang, menggalakkan dan melaksanakan pembangunan di Pulau Langkawi. Objektif badan pengurusan ini tidak terhad kepada pembangunan sosioekonomi, infrastruktur dan pelancongan. Malah merangkumi skop luas termasuk menyediakan peluang pelaburan untuk pembangunan, memberi galakan untuk penglibatan masyarakat serta menaikkan Pulau Langkawi sebagai destinasi tumpuan pelancongan antarabangsa. Segala usaha ini dilaksanakan secara tersusun oleh setiap bahagian dan unit di bawah kelolaan LADA. Bahagian Sumber Manusia dan Hikmat Pengurusan, Bahagian Perancangan dan Pembangunan, Bahagian Kejuruteraan Teknikal, Bahagian Promosi dan Pengurusan Acara, Bahagian Pelancongan, Bahagian Geopark, Unit Hikmat Korporat, Bahagian Teknologi Maklumat, Unit Undang-Undang, Unit Audit Dalam dan Bahagian Keuangan. Hasil daripada usaha kumulatif anggota LADA saban tahun jelas kelihatan anjakan positif dari aspek pelancongan.
Tumpuan diberikan kepada perancangan infrastruktur yang sistematik dan tersusun demi kemanfaatan rakyat. Pembangunan terancang memastikan penggunaan tanah yang terkawal sambil memelihara alam semula jadi. Hasil daripada dedikasi LADA terhadap kemajuan Langkawi, produk-produk pelancongan yang berkualiti direalisasikan. Antaranya, Laman Padi Langkawi yang berasaskan agro pelancongan. Air Hangat Village merupakan salah satu kolam air panas air masin di benua Asia. Kompleks Sukan Langkawi juga dibangunkan untuk menggalakkan masyarakat Langkawi mengamalkan cara hidup yang sehat dan cergas. LADA tidak pernah mengabaikan tanggungjawab sosial korporat. Berpegang pada prinsip membangun dan memelihara, LADA bekerjasama dan memberi peruntukan kepada agensi dan persatuan bagi melaksanakan pelbagai aktiviti kemasyarakatan. 1 Jun 2007 menandakan detik bersejarah apabila Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNESCO memberikan pengiktirafan tertinggi kepada Langkawi sebagai geopark. LADA diberikan kepercayaan untuk memelihara khazanah alam yang terkandung dalam geopark seperti Kilim Kats Geoforest Park, di mana terdapat formasi landscape karst atau batu kapur yang unik dan terindah di dunia, terbentuk daripada proses hakisan dan cuaca. Dayang Bunting Marble Geoforest Park dipenuhi batu marmer terbaik di dunia. Macincang Cambrian Geoforest Park, kawasan batu tertua di Asia Tenggara yang berumur lingkungan 490 hingga 550 juta tahun yang menjadi bukti sejarah asal-usul bumi Malaysia. LADA mendedikasikan usaha berterusan demi memastikan konservasi keindahan semula jadi keseluruhan lokasi ini. Status geopark telah membuka Langkawi ke mata dunia disebabkan pengiktirafan antarabangsa. LADA terus merentas masa, memaju ke hadapan, melaksanakan dan menggiatkan pembangunan sosioekonomi, memartabatkan masyarakat dan menjana pembaharuan sebagai nadi pembangunan Pulau Langkawi. Since 1995, Langkawi has played host to government and business leaders in their quest for robust socio-economic growth for their countries. Saya amat berterima kasihlah kepada Pak LADA kerana membangunkan Langkawi dan mendapat manfaat kepada masyarakat Langkawi dengan pendapatan yang agak meningkat buat masa sekarang. Saya harap LADA terus menerajui Langkawi dan juga seluruhan yang ada di Langkawi. Lembaga Pembangunan Langkawi. Langkawi, Permata Kedah, ke Persada Dunia.